Kami penyamundi dalam ini negeri, kerja merompak, menciluk dan mencuri. Jadi nak menjawab soalan tadi, saya bagi the background first lah, ya, izin. Untuk makluman Dewan Yang Mulia, ini semasa pentadbiran sebelum ini, dahulu sejumlah 101 projek atau penolehan yang bernilai RM6.61 bilion telah dilubuskan secara berjenjang terus oleh Kementerian Kewangan. 6 bilion? Mencuri terkena maling handal ayam dan itik.